TV KPM. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Anda bersama saya Aiman Sufian Azman dalam sukses SPM 2021 pecutan. Apa khabar murid-murid sekalian? Harapnya semua duduk di rumah, kekalkan SOP yang telah ditetapkan oleh pihak kerajaan iaitu mengekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Dah ada buku nota ke tu? Dah ada pen ke nak tulis poin-poin utama yang akan cikgu berikan kepada kita? Tapi sebelum tu, jom kita saksikan profil guru kita. bersama dengan kita di studio pada hari ini Cikgu Siti Nur Faridah bin Binti Hassan. Cikgu apa khabar Cikgu? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Terima kasih Cikgu kerana bersama dengan kita pada hari ini bagi mengongsi, bagi untuk mengongsikan tips kepada murid-murid kita di rumah bagaimana untuk menjawab soalan bagi kertas satu, menservis peralatan penyejukan dan penyamanan udara. Baik Cikgu. Tanpa buang masa lagi, untuk segmen yang pertama ini, apa yang akan cikgu kongsikan? Persilakan cikgu. Uh, Okey, baik. Uh, pertama sekali, untuk segmen pertama, saya akan kongsikan tentang format pentaksiran untuk subjek MPV, MPPPU. Okey. Teruskan ya. Silakan cikgu. Okey. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, sekarang kita masuk kepada sukses SPM 2021 pecutan Uh, di bawah mata pelajaran MPV menservis peralatan penyejukan dan penyamanan udara. Jadi boleh diringkaskan sebab terlalu panjang kan? Okey, jadi ringkaskan MPV MPPPU. Okey, dan kertas satu, uh, kod subjek kita adalah 7108/1. Okey, kita terus ya. Okey, ini adalah contoh format pentaksiran untuk subjek kita MPV MPPPU. Okey, kod subjek 7108. Okey, Perkara kita ada kertas satu dan juga kertas dua di mana kalau kita nampak dekat sini kertas dua adalah pentaksiran kompetensi di mana murid-murid telah melakukan amali semasa sesi persekolahan. Okey, ada empat modul yang perlu pelajar penuhi untuk mendapatkan 60% daripada aspek wajaran. Okey. So kita lupakan kertas dua, hari ini kita nak pergi kepada kertas satu. Okey. So, kertas satu jenis instrumen adalah ujian bertulis merujuk kepada peperiksaan SPM kita nantilah. Okey, kemudian jenis item adalah bahagian A dan bahagian B di mana wajarannya adalah 40%. Okey. So kita nak skor 40% inilah. Hari ni 40%. Hari ni 40%. Jangan fikir yang lain. Okey. So kertas satu campur dengan kertas dua dia akan membawa kepada jumlah markah 100% dan jika murid dapat kesemua keseluruhan markah ni akan membawa kepada grade A+. Okey. Uh -huh. Baik cikgu, saya ada satu soalan lah cikgu. Okey. Uh -huh. jika murid sudah uh, menyelesaikan menjawab soalan kertas dua tapi tak menjawab kertas satu. Ha, uh, sebab tak hadir lah pula cikgu. 60 markah tu mungkin dia dah rasa dah boleh dapat dah. 40 markah tu dia tak hadir. Macam mana cikgu? Okey, jangan <laughs> salah langkah. Okey, jika murid tidak hadir untuk kertas satu, nanti dekat slip peperiksaan akan tertera T. Oh. Ah, T tak hadir. Jadi oh, sia-sialah. Ah, sayang seribu kali sayang. Jadi <laughs> jangan jangan tak hadir. Okey. Okey, kita sambung ya. Baik cikgu. Okey. Okey, ini adalah kertas MPV. Masa yang diperuntukkan adalah 2 jam di mana ada dua bahagian iaitu bahagian A dan bahagian B. Okey, kita pergi dulu kepada bahagian A. Bilangan soalan ada 15 soalan dan murid mesti menjawab ke semua soalan. Okey, manakala bahagian B ada 4 soalan pun sama. Murid mesti menjawab semua pilihan. Tak ada tak ada orang oh, ni nak jawab ni tak nak atau tahu, tahu ni. Semua kena jawab. Okey, kemudian markah untuk bahagian A adalah 60 markah. Okey, banyak. Okey, kemudian bahagian B pula adalah 40 markah. Ini adalah masa yang dicadangkan untuk bahagian A 45 minit. Okey, kenapa 45 minit? Sebab bahagian A adalah soalan aras rendah dan juga sederhana. Okey, manakala bahagian B 75 minit kerana soalan itu adalah uh, soalan yang aras sederhana dan juga aras tinggi. Okey. Untuk bahagian A, konstruk yang diuji adalah mengingat dan memahami, kemudian bahagian B pula adalah kemahiran mengaplikasi dan juga kemahiran menganalisis. Okey. Kemudian aras kesukaran dia adalah mengikut nisbah rendah, sederhana dan tinggi 5 nisbah 3 nisbah 2. Maka dekat sini kalau murid nampak bilangan soalan yang melibatkan aras rendah lebih banyak jadi inilah peluang kita untuk mendapat keputusan yang cemerlang. Oh, maknanya tak ada sebablah nak gagal cikgu oh. sebab arah sundah tu banyak. Betul. Okey. So kandungan yang diuji adalah meliputi semua subtopik pembelajaran tingkatan 4 sehingga tingkatan 5. Okey, kita terus ya. Silakan cikgu. Okey. Ini adalah cadangan untuk kita mendapatkan keputusan yang cemerlang. Masa inilah kita nak membanggakan ibu bapa kita kan? Betul, Cikgu. Okey. So, macam saya kata tadi kod uh, 71082 adalah 60% manakala sat, uh, kertas 1 40%. Okey, katakanlah ha ah, rasanya nak bagi mak ayah bangga ni, saya nak dapat 91, saya nak A+. Okey, so A+ maka adalah 91% ke atas. Okey. Di sini uh, saya menganggap murid-murid tu telah mendapat 55% untuk kertas 2. Mm -hmm. Jadi ada sikit lagi nak kena usaha untuk dapatkan A+. Okey. Jadi dekat sini saya mencadangkan bahagian A murid mesti mendapat 55 markah. Okey. So daripada 55 markah ni ada 5 lah salah. Mm -hmm. Okey. Kemudian bahagian B 35 markah. Okey. Dan disebahkan dengan 40 dia akan membawa kepada 36%. Okey, eh, tak nak lah A, eh, tak nak, tak nak A plus, tak nak. Cukup lah, cukup lah. Kalau saya nak A minus je, cukup. Ha, katakan, okay, katakan. Jadi dekat sini, masih angka apa yang sama kertas 2, 55%. Jadi apa yang murid kena buat bahagian A dapatkan sekurang-kurangnya 30 markah sahaja. Hmm. Okey maknanya 30 salah okey pejam mata 30 markah. Tapi kalau boleh cubalah dengan sebaik-baiknya. Okey kemudian bahagian B 10 markah dan akan membawa kepada daripada 40% tadi murid akan dapat 16% dan akan menghasilkan a minus a tolak. Hmm, saya rasa murid-murid kalau di rumah tu bukan setakat a minus cikgu. A plus pun mereka boleh dapat. Ah ha, baik cikgu dah selepas ini, kita nak dengarkan tips daripada cikgu bagaimana kita nak menjawab soalan uh, kertas satu daripada uh, mata pelajaran ini. Baik, tapi sebelum itu murid-murid jangan ke mana-mana. Kita nak berehat seketika. Kembali selepas ini sukses SPM 2021. TV KPM Alright, bersama saya Aiman Sufian Azman dalam Sukses SPM 2021 Pecutan. Hari ini kita nak ambil tips daripada cikgu. Macam mana nak menjawab dalam mata pelajaran menservis peralatan penyejukan dan penyamanan udara bagi kertas satu. Murid-murid dah bersedia ke? Dah bersedia. Baik, cikgu. Untuk bahagian A, cikgu. Mungkin oh. ada tips yang cikgu nak kongsikan kepada murid-murid kita di rumah sana. Silakan. Okey, tentu ada. Okey, kita sambung kepada bahagian A ya. Okey untuk bahagian A bilangan soalan ada 15 soalan okey dan membawa markah kepada 60 markah dan cadangan masa adalah 45 minit okey dan konstruk yang diuji adalah mengingat dan juga memahami okey kita pergi kepada soalan contoh yang pertama okey kalau nampak dekat sini, okey, uh, ada rajah gambar penyaman udara yang pelbagai dan uh, arahan soalan, okey, kita refer kepada arahan soalanlah. Nyatakan nama penyaman udara berikut dalam ruang yang disediakan. Okey, ini adalah contoh-contoh jawapan murid. Okey, kita tengok kepada satu roman. Okey, penyaman udara jenis siling. Murid jawab. Okey. Nama sebenar dia adalah penyaman udara pisah jenis kaset. So, kalau murid salah jawab memang totally satu markah dah hilang. Hilang. Okey. Kita tengok pula kepada dua dua roman jenis lantai. Nama sebenarnya adalah penyaman udara pisah jenis lantai. Tapi jika murid menjawab jenis lantai sahaja, ini adalah dia punya kata kunci. Mm -hmm. So automatik murid akan mendapat markah. Oh. Ha macam tu. Okey, yang ketiga pula murid jawab penyaman udara je. Nak selama <laughs> hidup kan contoh. <laughs> Okey. So penyaman udara ni dia tak spesifik nama dia jadi dekat sini murid tidak akan mendapat sebarang markah okey dan akhir sekali ini adalah contoh, contoh jawapan murid yang cermelang. sebab nama penuh penyaman udara pisah jenis dinding okey so kalau murid dapat macam ni boleh dapat dua markah sahaja okey ini uh, seterusnya ini adalah contoh-contoh jawapan murid yang akan mendapat markah penuh okey penyaman udara jenis, uh, pisah jenis kaset Okey, kemudian yang kedua, penyaman udara pisah jenis lantai, yang ketiga penyaman udara jenis tingkap dan akhir sekali penyaman udara pisah jenis dinding automatik. Murid akan mendapat empat markah. Okey. Kita boleh dan terus. Ini tempat kosong cikgu eh. Ya. Yeah. Okey, boleh kita terus Betul. lagi cikgu. Okey, kita terus soalan contoh yang kedua. Okey. Kalau nampak dekat sini, A adalah pemotong tiup kuprum dan B adalah gegaji besi. Okey, jadi murid mesti membaca arahan soalan. Padankan alat pemotongan itu dengan kegunaannya dengan menulis A atau B dalam ruang yang disediakan. Okey, so kalau kita nampak ruang yang disediakan di sinilah. Okey, tapi kadang-kadang ada murid yang tak faham arahan mungkin ataupun tersilap pandang. Okey, dia pergi bagi jawapan dekat bahagian hujung penyataan. Okey, so dia tulis dekat sini. Jawapan betul, dapat markah tak? Dapat Aish. tak? Tak tahu lah, tengoklah dapat cikgu yang baik hmm. macam ni boleh lah Okey, <laughs> okay. kalau ikutkan arahan soalan dalam ruang yang disediakan. Jadi, murid tidak mendapat sebarang markah. Sayangnya kan? Betul. Hmm. Kat sini ada dua markah. Okey, eh murid jawab, okey nak letak kat hujunglah cikgu dekat hujung, hujung kotak kan? Boleh tak? Pun sama, masih tidak mendapat sebarang markah. Okey, jadi jawapan yang tepat adalah menulis di ruang yang disediakan. Okey, So, dekat sini murid akan dapat dua markah. Okey. Kita terus. Okey, ini juga adalah antara bentuk-bentuk soalan bahagian A. Nyatakan lima agensi kerajaan yang menyediakan perkhidmatan membantu usahawan. Lima markah. Sikit ke banyak? Banyak, cikgu. Banyak, kan? Hmm. Okey, jadi dekat sini satu markah adalah untuk satu fakta. Jadi, bila lima markah, mesti ada lima fakta. fakta. Okey. Lepas tu pula lima agensi murid ni dia pula bagi pula jawapan. Yang simple-simple je semua kan. Contoh kalau murid nampak dekat sini MARA, PKEN, SIRIM udah holding berhad, Inscan. Dapat markah tak? Dapat markah ke tidak? Jawapannya, boleh mendapat. Oh buat markah. singkatan pun boleh juga eh? Boleh sebab macam contohnya MARA. MARA memang kita tahu MARA adalah Majlis Amanah, Amanah Rakyat Ayuh. kan. Ayuh. Sama juga dengan yang lain. Okey, tapi yang paling baik adalah murid memberikan uh, jawapan yang penuh. Ha, inilah uh, inilah yang paling digalakkan sebenarnya. Okey. Jadi majlis amanah rakyat dalam kurungan mara mm. ini akan menyebabkan persepsi pemeriksa akan mengatakan macam wow, hebatnya budak ni Ini budak tu. pandai ni. Ha ni budak pandai ni. mesti boleh dapat markah penuh kan. Ha jadi dekat situ dia akan membawa emosinya ke terus <laughs> jawapan kan macam tu. Okey. Okey, kita pergi ya soalan contoh seterusnya. Okey, rajah menunjukkan kerja sill forcing yang telah siap. Okey, arahan soalan dia menyuruh murid supaya menandakan rait bagi langkah kerja sill forcing yang betul dan pangkah yang salah dalam petak yang disediakan. Okey, jadi dekat sini murid pun mesti membaca setiap pernyataan dan fahami apakah isi pernyataan berikut. Okey, jadi katakan contoh eh, murid baca memakai Google betul menggunakan bahan laku betul semua jawapan dia betul kan tapi arahan soalan adalah menandakan rait bagi penyataan yang betul dan pangkah bagi yang salah macam ikut tak ikut tak macam tu kan hmm. ha jadi macam semua betul tak akallah semua betul kan mm -hmm. jadi ini adalah tidak digalakkan ha okay, sama juga kita pergi contoh seterusnya katakan soalan yang sama tapi murid bagi jawapan semua salah hmm, tak naklah fikir letaklah semua salah contoh kan contoh okey jadi dekat sini pun sama juga murid tidak tidak digalakkan memberikan jawapan seperti ini okey seterusnya wah banyaknya okey seterusnya soalan yang sama juga okey tapi murid bagi jawapan letak dekat jawapan hujung penyataan contohnya memakai google menggunakan bahan laku okey kemudian diletakkan jawapan di hujung penyataan boleh dapat markah tak Hmm, rasa tak boleh lah ha, Tak boleh kan hmm. sebab memang arahan soalan dalam petak yang disediakan. disediakan. Okey, jadi automatik murid tidak akan dapat sebarang markah. Rugi berapa markah rugi? 5 markah cikgu. 5 markah. Untuk pengetahuan murid, satu markah tu membawa kepada 0.4%. Ah, oh. ha, umpama macam satu salah 40 kurang. Dua salah <laughs> 80 kurang. Wey, macam itulah. Ah, ha, okey. Okey, jadi yang terbaik murid perlu menyediakan ruang jawapan, menulis jawapan di ruang yang disediakan otomatik murid akan mendapat lima markah. Hmm. Okey, cemerlang di situ. Baik. Okey, kita terus ya. Boleh cikgu. Okey. Okey, seterusnya soalan contoh. Okey. Uh, gelung penyejat didapati kotor dan berhabuk. Gelung penyejat perlu diservis. Okey. Jadi bila dapat arahan soalan macam ni, awak uh, murid kena pastikan menandakan kata kunci kehendak soalan. Okey, apakah kerja yang terlibat? Contoh dekat sini di servis. Okey. Kemudian sama juga arahan uh, tanda right bagi penyataan yang betul dan pangkah pada penyataan yang salah bagi kerja-kerja menservis dalam petak yang disediakan. Okey. Jadi dekat sini okey, kalau kita tengok dekat sini kan. Okey, tutup pendawaian betul. Sembukan bahan pendingin ke permukaan penyejat yang hendak dibersihkan. Salah. Okey, kadang-kadang murid dia terlampau confident. Ha, jangan terlampau confident. Berhati-hati semasa menjawab soalan. Okey, sebenarnya kalau kita baca sekali lalu, nampak ayat tu macam betul. Semburkan bahan peningin ke permukaan penjejak yang hendak dibersihkan. Tapi sebenarnya jawapan yang betul, semburkan bahan kimia. Oh. Ah, ha, dia tukar satu perkataan sahaja. Keliru lah cikgu. Ah, ha, jadi dekat situ murid macam bila dia baca sekali lalu macam oh betul lah. Ha, terus ah, ha, jangan yakin sangat. Ah, ha, macam tu. Okey. Uh, sama juga dengan uh, pernyataan yang keempat luruskan sirip penyejat dengan menggunakan pelayar gabung. Uh -huh. Sirip penyejat tahu kan dekat bahagian uh -huh. penyaman udara kita ada sirip. Pelayar gabung tu untuk apa ya? Oh, uh, saya rasa untuk memegang dan memotong wayar. Betul ke cikgu? Betul. Okey, takkanlah kita, kita nak pakai pelayar gabung takkan kita nak potong sirip pula kan? Ha, jadi itu adalah kegunaan alat yang salah. Okey. Jadi, dekat sini apa yang saya nak tekankan, kita mesti berhati-hati dengan penyataan yang seakan benar tapi sebenarnya salah. Okey, ada trik dekat situ. Okey, jadi dekat sini kita tengok soalan seterusnya. Okey, berikut adalah penyataan langkah kerja menguji pelindung beban lampau. Okey, arahan soalan susun langkah kerja supaya mengikut urutan dengan menulis 1, 2, 3, 4 dan 5 okay. dalam ruang jawapan. Okey, tapi dengan kehebatan <laughs> anak murid yang ada, dia memberikan jawapan A, B, C, D dan E. Memanglah jawapan tu betul kalau ikut turutan. Tapi boleh dapat markah tak? Rasa taklah cikgu sebab tak mengikut uh, uh, arahan yang diberikan. Aiman ha, memang boleh menjadi pelajar yang cemerlang. <laughs> Terima kasih okay. cikgu. <laughs> Okey, jadi dekat sini otomatik murid memang tidak akan mendapat sebarang markah. Okey, rugilah lima markah kan? Okey. Jadi apa yang apa yang menyebabkan salah? sebabnya a uh, okey arahan soalan menulis 1 2 3 4 dan 5 hmm. okey jadi jangan buat kesalahan yang mudah okey okey kita pergi a uh, okey ini adalah contoh jawapan yang betul kita baca dan susun semula penyataan okey kita pergi uh, kepada perkara yang perlu dititikberatkan dalam bahagian A okey yang pertama sekali murid mesti mengenal pasti kehendak soalan mm -hmm. okey ingatlah macam saya kata tadi kalau soalan tu suruh menyatakan katakan sediakan lima markah jadi maknanya murid perlu menyediakan lima fakta okey ataupun soalan suruh tanda rait dan uh, rait dan pangkah jadi murid janganlah uh, buat kenyataan yang lain pula uh, macam tu okey ataupun susun 1 2 3 4 dan 5 murid pergi jawab a b c d dan e maksudnya itu automatik memang salah okey yang kedua tulis jawapan di ruang yang disediakan. Okey. Yang ketiga, ingat eh satu markah untuk setiap jawapan dan satu markah tu membawa kepada 0.4%. Ingat 40 sen. <laughs> ingat 40 sen. 40 sen sa je ha, satu salah 40 sen buang. Oh. Dua salah 80 sen oh. ha, kurang. Boleh beli kurang. kuih Ah, ha, oh, macam baik. tu kan. Okey. Jadi seterusnya pastikan murid faham tentang penyataan yang diberikan. Okey. Kemudian akhir sekali cadangan skor 40 markah ke atas maksudnya murid perlu cuba sekurang-kurangnya salah hanya 20 sahaja. Hmm. Okey. Maknanya tak boleh lebih daripada itu. Dan Aa. paling penting sekali murid-murid kena skor 40 markah ke atas. Betul betul, cikgu? betul. Baik, kita nak berehat seketika cikgu dan selepas ini kita nak belajar pula bahagian B kata cikgu. Ah betul. Baik, murid-murid jangan ke mana-mana kembali selepas ini sukses. SPM 2021 Pecutan TV KPM Alright, kembali bersama saya Aiman Sufian Azman dalam sukses SPM 2021 Pecutan. Hari ini kita nak mengambil tips daripada cikgu bagaimana untuk menjawab mata pelajaran menservis peralatan penyejukan dan penyamanan udara bagi kertas satu. Tadi kita dah settle bahagian A dan sekarang ni cikgu bahagian B. Apakah tips yang boleh cikgu kongsikan kepada murid-murid kita di rumah sana? Okey, So kita masuk kepada bahagian B. Okey, untuk bahagian B, murid apa yang pelajar murid kena tahu, bilangan soalan ada empat soalan. Okey, dan setiap soalan menyumbang kepada 10 markah. Okey, dan ini akan membawa kepada jumlah markah sebanyak 40 markah. Okey, cadangan masa 75 minit kerana soalan bahagian B melibatkan aras sederhana dan juga aras tinggi. Okey, kemudian konstruknya adalah untuk memahami Okey, kemahiran mengaplikasi dan juga kemahiran menganalisis. Okey, kita sambung eh. Baik, cikgu. Okey, ini adalah contoh format soalan bahagian B. Kalau murid nampak dekat sini, soalan satu tapi dia ada pecahan satu roman yang membawa kepada dua markah. Dua roman membawa kepada enam markah dan tiga roman kepada dua markah dan menjadikan jumlah keseluruhan sebanyak sepuluh markah. Okey, kita pergi kepada soalan contoh soalan yang sama saya ambil okey soalan yang pertama rajah menunjukkan bahagian pemaipan tiub kuprum yang memerlukan kerja seal forcing dilakukan okey soalan antara contoh apakah tujuan seal forcing okey dekat sini saya bagi jawapan proses menyambung dua tiub kuprum dengan menggunakan rod seal force yang membawa kepada dua markah macam mana nak skor dua markah mm -hmm. okey dua markah dia merujuk kepada dua fakta okey jadi dekat sini Fakta yang pertama, proses menyambung dua tiuk kuprum yang uh, merupakan satu fakta dan akan memberikan satu markah. Satu markah. Okey. Kemudian menggunakan road seal force. Okey, seal forcing mesti menggunakan road seal force. Kalau tak ada road seal force tak akan terjadinya proses seal forcing. Jadi dekat sini akan menyumbang satu fakta lagi dan akan menghasilkan jumlah skor adalah dua markah. Mm -hmm. Okey. So dekat sini murid kena tengoklah berapa markah dan berapa fakta. Okey, kita pergi terus Okey soalan seterusnya soalan contoh huraikan maksudnya kalau dah huraikan ni maksudnya mestilah skema jawapan kita mesti panjang, panjang. okey tapi bergantung kepada berapa markah yang kita uh, diberikan okey 6 markah jadi dekat sini bila kita tengok huraikan langkah kerja bila langkah kerja kita mesti menggunakan kata kerja untuk menunjukkan proses kerja dilakukan jadi kalau kita nampak dekat sini Uh, senarai jawapan yang saya bagi contohnya adalah bersihkan kerja betul, kemudian pasangkan, nyalakan, okay, panaskan, letakkan, bersihkan. Maknanya itu adalah proses kerja. Okay, bila murid bagi jawapan macam ni, otomatik itu menunjukkan proses kerja yang murid lakukan. Okay, okay, seterusnya mesti tulis jawapan dalam bentuk point. Okay, sebab Pemeriksa senang untuk mencari jawapan murid. Okey, dan ini akan menyumbangkan kepada markah yang tinggi. Okey, seterusnya jumlah markah mestilah merujuk kepada bilangan fakta yang diperlukan. Jadi di sini kalau kita nampak ada enam markah, mak mak maksudnya kita memerlukan enam point. fakta, enam mm -hmm. poin, betul. Okey, dan yang paling penting sekali ingat semula urutan kerja. Okey, maknanya kalau in kata kalau macam kita dah buat amali dulu dekat sekolah, jadi murid itu itu akan membantu sebenarnya murid menjawab soalan. Okey, kita pergi kepada soalan contoh seterusnya. Okey, ini antara soalan-soalan yang hmm. boleh dikatakan kegemaranlah. Okey, oh. okay, dua langkah keselamatan, langkah keselamatan. Okey, dekat sini soalan nyatakan dua langkah keselamatan selepas. Ha, kenapa saya tekankan selepas? Okey, maknanya jawapan mesti merujuk kepada situasi kerja. Jadi bila selepas kalau kita nampak skema jawapan yang saya bagikan, pastikan injak oksigen dan asetilena ditutup semula selepas digunakan. Jangan terus menyentuh hasil kerja proses silvosing selepas dilaksanakan dan pastikan tiup kubur yang telah disilfos disejukkan dengan suhu bilik sebab kadang-kadang hmm. ada murid yang lepas dah buat sifosing mm -hmm. pergi lalukan pula dengan air. Ha, itu akan menyebabkan uh, bahan kita melalui proses lindak kejut akan mm -hmm. merosakkanlah sebenarnya. Macam Tembol. ni dua markah cikgu. Kalau kita bagi tiga jawapan boleh ke macam tu cikgu? Okey. Katakanlah mm -hmm. Aiman minta dekat saya uh, Uh, tiga bakul buah contoh. Oh, Okey, cikgu. Uh, tiga bakul buah. Tapi saya bagi empat. Aha. Memang suka tak? Eh, suka lah, cikgu. Sama lah dengan pemurid ini. Okay. Jadi kalau boleh, saya amat menggalakkan murid memberikan jawapan yang lebih. Okey? Okey. Jadi dekat sini, kalau kita saya tekankan ya, selepas kerja dilakukan. Okey. Jadi dekat sini, murid mesti menulis langkah keselamatan yang bersesuaian dengan situasi kerja mengikut kehendak soalan okey uh, langkah keselamatan kadang-kadang ada soalan dia minta sebelum ada yang semasa ada yang selepas okey jadi murid kena alertlah dengan benda tu okey kemudian sama juga tuliskan dalam bentuk point dan jumlah markah adalah merujuk kepada bilangan fakta yang diperlukan okey saya bagi soalan contoh seterusnya boleh boleh cikgu okey Dekat sini gelung pemeluk mempunyai uh, mempunyai mengalami masalah kotor. Okey, Proses. Nyatakan proses. Satu markah. Maknanya memang satu jawapanlah. Okey. Jadi, dekat sini jawapan dia adalah palm down. Ha, hmm. Apa palm down ni? Alamak, lupa. Tak boleh lah Tak boleh. Tak boleh. <laughs> Kena okay. ingat semula. Okey. So, uh, proses palm down. Okey. Apa yang saya nak tekan dekat sini, murid mesti meng mengkayakan diri. Mengayakan diri dengan pengetahuan terminologi dan juga fakta. Maknanya murid kena ingat semula perkataan-perkataan ataupun uh, kita dah belajar dulu. Contohnya proses swaging, flaring, kapit, pinch off. Okay. Kemudian mengecas, vacuum. Mah, semua tu ada banyak lagi sebenarnya. Okay. Okay, kita pergi ya. terus. Silakan cikgu. Okay. Uh, ini pun sama berdasarkan jawapan anda tadi selepas. Ya ini pula soalan minta sebelum. Okey kerja dilakukan dua markah. Okey jadi cadangan jawapan saya menggunakan abah-abah keselamatan. Uh, tahu tak abah-abah keselamatan? Apa tu cikgu? Abah-abah keselamatan tu yang in case kalau kita nak pergi ke tempat tinggi untuk memastikan kira kalau jatuh uh, apa abah-abah keselamatan ni akan bagi sokongan. Oh uh, macam tu. baik cikgu. Okey. Seterusnya, meminta rakan bersedia mematikan unit penyaman udara... ...setelah injap tekanan tinggi dan tekanan rendah ditutup. Kalau boleh... Okey, dekat sini kalau kita nampak meminta rakan bersedia mematikan unit ni ...sebenarnya proses pump down... ...ini kesinambungan daripada soalan tadilah. Proses pump down sebenarnya adalah kita nak menghantar semua gas bahan peningin... ...ke unit luar penyaman udara. Hmm. Sebab kita tak nak buang, jimat kan? Okey, jadi dekat sini kita akan menggunakan a uh, tolok pancarongga dan juga kekunci allen untuk menutup a uh, alih keluar masuk uh, bahan pendingin. Okey, jadi bila pemampat akan sedut semua gas, cuba bayangkan kita nak sedut ni straw contoh mm -hmm. straw kita minum kita tutup hujung dia eh tak boleh sedutlah cikgu ah penat tak penat tak penat, ah, penat kan ah, sama juga dengan ni jadi kita kena cepat-cepat matikan penyaman udara selepas semua bahan pendingin dah masuk ah, inilah maksudnya kita kena tahu uh, perjalanan kerja kita okey dan memastikan tolok pancarongga dan kekunci allen yang akan digunakan dalam keadaan baik jadi apa yang saya nak tekankan sini jawapan tuliskan dalam bentuk poin Okey, kemudian alami proses kerja. Maknanya kita ingat balik kalau kerja pemadang, yang pertama aku kena buat apa, hmm. yang kedua aku kena buat apa. Jadi dekat situ dia akan membantu murid memberikan jawapan yang baik. Maknanya kena bayangkan ke macam tu? Oh, bayangkan. Kala. bayangkan eh? Kalau boleh, kalau ingat setiap kalau pelajar murid dah buat amali dulu, ingat semula. Okey, ha, baik. okey. Okey. Elakkan memberikan jawapan langkah keselamatan yang umum. Okey. Jawapan ni betul tapi bila isu baca macam hmm, standard je jawapan hmm, dia kan. Ah macam baik. itulah. Okey, yang pertama memakai pakaian yang sesuai bila kita nak buat kerja mestilah kita kena menggunakan pakaian yang sesuai. Mm -hmm. Itu memang dah secara umumnya. Okey, yang kedua mengikut peraturan bengkel. Jangan main-main dalam bengkel. Kita <laughs> memang semua dah tahu kan. Okey, kemudian pastikan tidak bermain-main di dalam bengkel dan antara lain elakkan bergurau. Mm -hmm. Okey. So kalau boleh bagi jawapan yang uh, mengikut situasi kerja okey okay. okay. kita ya. petunjuk itu ada markah ke tak ada markah tu cikgu oh ada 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 juga ha ah. <laughs> okey kalau nampak dekat sini ada yeah. dua markah Baik. kan tapi saya bagi tiga markah oh ah, okey oh, minta maaf okey tiga markah jadi dekat uh, tiga markah pula tiga poin maaf okay, Tiga Ah, tiga poin tapi murid masih mendapat dua markah. Okey, kalau boleh macam saya kata tadi, saya galakkan murid memberi jawapan yang lebih. Okey, okey kita terus. Okey, seterusnya, Huraikan langkah kejaman servis. Okey, macam tadi kita dah buat semua palm down tadi kita dah matikan penyaman udara kan? Mm -hmm. Okey, jadi tujuh markah ni perlu ada tujuh fakta. Okey, apa yang saya nak tekan kat sini, sama juga kita kena tuliskan dalam bentuk point. Okey kemudian kayakan diri dengan pengetahuan urutan sebab pengetahuan urutan ni pun uh, murid perlu perlu ingatlah step by step okey langkah demi langkah apa yang murid perlu lakukan okey kemudian gunakan kata kerja juga mesti menggunakan kata kerja okey so kat sini sama juga membuka menyembur okey menunggu, menunggu pula tunggu okey membilas meluruskan dan mengeringkan okey jawapan fakta yang lebih tidak mengganggu atau mengurangkan markah. Jadi dekat sini kalau murid tengok kan, mengeringkan sirip pemuluat menggunakan penghembus angin. Hmm. Eh tak pasang pun lagi kan. Jadi hmm. murid nak katakanlah murid ekstra rajin kan. Jadi murid bagi jawapan yang ke-8, memasang semula bahagian unit luar. Kemudian lagi murid memberikan jawapan melakukan uji lari. Jadi dekat sini ada 9 fakta tapi murid masih mendapat 7 markah. Okey? Baik, cikgu. Okay. Terus ya. Okey, ini pula soalan uh, melibatkan kerja mengesan kehadiran arus elektrik yang mengalir melalui satu li, uh, litar hidup. Okey, langkah keselamatan peralatan yang perlu di, diamalkan. Ada tak dicakap sebelum? Hmm, ya cikgu? Tak ada kan? Hmm, tak ada. Semasa pun tak ada, selepas pun tak ada. Dia se uh, maknanya kita boleh buat mana-mana pun boleh Betul. cikgu. Betul. Jadi bagi uh, langkah keselamatan yang bersesuaian dengan situasi kerja. Okey, jadi contoh dekat sini elakkan tangan daripada basah. Okey, sebab kalau ke tangan basah, kita pergi pula pegang dekat soket alih keluar 13 ampere, mm -hmm. jadi apa? Tegak rambut cikgu. Okey, kemudian memastikan peralatan pengujian dalam keadaan baik dan juga pastikan switch off terlebih dahulu. Ini adalah contoh langkah-langkah keselamatan. Mm -hmm. Okey, sama juga satu markah untuk satu fakta. Okey, berikan langkah keselamatan diri, peralatan mesin dan tempat kerja yang bersesuaian dengan situasi kerja. Okey? Okey. Okey, saya terus ya? Silakan cikgu. Okey, kemudian soalan seterusnya. Huraikan langkah kerja mengesan kehadiran. Okey, murid kena bagi pula step by step, uh, langkah demi langkah uh, kerja kehadiran arus elektrik tujuh markah. Okey, dekat sini apa yang saya nak tekankan? Soalan uh -huh. yang melibatkan pemasangan ataupun uh, kerja menservis ataupun baik pulih mestilah dimulai dengan matikan bekalan kuasa ataupun off switch. Dan juga diakhiri dengan uji lari ataupun tutup semula. Tapi bergantung kepada situasi kerja. So, kalau kita nampak dekat sini, saya tekan, saya bulkan off merah, off Swiss dengan tutup semula Swiss. Okey? Hmm, hmm. Baik, terus. cikgu. Jadi, ini di antara uh, soalan yang ada untuk bahagian B cikgu kan? Betul. Baik, jadi murid-murid kena uh, kenal pasti markah yang diberikan dan berapakah jawapan ataupun fakta yang perlu diberikan dalam jawapan tersebut. Baik cikgu, kita berehat seketika. Murid-murid jangan ke mana-mana kembali selepas ini sukses. KPM. Baiklah bersama dengan saya Aiman Sufian Azman dalam sukses SPM 2021 Pecutan. Terima kasih murid-murid terus bersedia nak dapatkan tips daripada guru kita pada hari ini dalam mata pelajaran menservis peralatan penyejukan dan penyamanan udara bagi kertas satu. Lebih mencabar untuk segmen kali ini cikgu. Okey, kita sambung eh. Okey, untuk soalan seterusnya, ini adalah contoh soalan yang melibatkan pengiraan. Okey, jadi sebenarnya ini uh, yang boleh menyebab, boleh memberikan markah yang lebih lah untuk murid kita. Okey. Jadi dekat sini uh, macam saya kata tadi soalan bahagian B dia ada pecahan-pecahan yang membawa kepada 10 markah. Okey, kita tengok kepada contoh yang pertama. Nyatakan tiga fungsi kipas pengudaraan. Jadi ada tiga markah dan murid mesti memberikan tiga fakta. Okey, dan di sini, apa yang saya nak tekankan adalah pengetahuan fakta murid diuji. Jadi, murid kena ingat macam mana, apakah fungsi. Contohnya, eh, contohlah saya bagi. Fungsi penyaman udara itu sendiri apa? Hmm. Kemudian, contohnya, fungsi laras suhu. Jadi, murid kena ingat setiap fakta-fakta yang telah dipelajari. Okey? Okey, kita sambung ya. Silakan, Cikgu. Okey. Okey, seterusnya soalan lokasi A dan B telah dicadangkan untuk dijadikan tempat pemasangan kipas pengudaraan tersebut. Okey, soalan macam ni kemungkinan ada keluar. Okey, tentukan lokasi manakah yang paling sesuai dan nyatakan satu sebab atas pemilihan tersebut. Dua markah. Okey, jadi kalau kita nampak dekat sini, murid selalu skip dekat lokasi pilihan. Okey. Jadi dekat sini apa yang uh, perlu diingatkan jangan lupa tulis jawapan sebab okey kalau kita nampak dekat sini ada dua markah okey satu markah adalah untuk lokasi pemilihan pilihan okey kemudian satu markah lagi adalah sebab pemilihan okey jadi dekat sini sebab pemilihan murid mesti memberikan jawapan yang bersesuaian dengan isu kita lah okey contoh kat sini kalau Aiman tengok kita dekat dalam mana ni uh -huh. uh, dalam kipas pengudaraan tu cikgu dalam mhm uh -uh. Nampak tak? Ah ya cikgu. Tandas. Oh, kan? tandas cikgu. Ah. Oh, okay, tandas. saya pun nampak macam a uh, aircon tu. Okey. So, kalau yang ni kalau kita nampak ni singki, uh -huh. ini a uh, apa? Tandaslah yang ni tak mandi semua tu kan. Oh. Okey. Jadi dekat sini murid perlu memberikan jawapan yang bersesuaian. Okey. Jadi dekat sini contoh jawapan yang saya bagi adalah dekat dengan punca bau yang tidak menyenangkan. Mm -hmm. Okey. Okey, kita sambung terus ya. Boleh cikgu? Okey. Ha, aje. Ha. Ini adalah soalan pengiraan. Okey, jadi apa yang perlu diingatkan adalah okey kita tengok soalan dulu. Kirakan CFM. Apakah CFM? Murid kena mm -hmm. ingat eh. kubik feet per minit, minit. Okey, maknanya berapa kapasiti uh, ruang tu untuk kipas pengudaraan keluarkan. Yeah. Okey, ruang bilik mandi tersebut jika diberi tinggi persamaan dengan 11 kaki. Jadi murid kena ingat Uh, CFM adalah panjang kali lebar kali tinggi bahagi dengan 7.5. Apa yang saya nak tekankan di sini, murid mesti menghafal formula CFM. Okey. Dan jangan lupa bawa kalkulator. Ha, kalau tak murid sekarang kiralah pakai tangan <laughs> kan. Ha. Okey, okay. baik cikgu. Okay. Ini uh, formula untuk CFM panjang uh, kali lebar kali tinggi bagi uh, 7.5. Baik cikgu, mungkin ada formula lain tak cikgu untuk kita nak kira uh, berapakah pengiraan bagi HP yang bersesuaian untuk satu-satu ruang tu cikgu. Okey, ini kalau saya nak terangkan terlalu panjang oh, sebenarnya. Yeah, Tapi murid kena sebelum peperiksaan kiranya kena bersedia jugaklah untuk pengiraan berapa host power yang akan digunakan dalam ruang. Ini mm -hmm. kata kalau soalan keluarlah. Okey, so kena ingatlah satu host power bersamaan dengan 9000 BTU, British oh. Thermal Unit. Ah, ha, panjang lagi cerita dia. Okey. Okay. Jadi uh, kalau boleh luangkan masa sehari ulang kaji tentang soalan pengiraan. Mm -hmm. Okey. Kita teruskan? Baik cikgu. Okey. Okey, seterusnya soalan apakah langkah keselamatan semasa ha, melakukan kerja pemasangan kipas pengudaraan. Apa yang saya nak tekankan kat sini, murid mesti memberikan langkah keselamatan diri, diri, peralatan mesin dan juga tempat kerja yang bersesuaian dengan situasi kerja bergantung kepada keadaan sebelum, semasa dan selepas. Tapi kalau kita nampak dekat sini dia adalah merujuk kepada semasa. Jadi murid kena ingat baliklah, kena faham macam mana perjalanan kerja. Jadi dekat sini kita nak pemasangan kipas pengudaraan, kan? Jadi kita ada kena kerja pemotongan semua tu. Jadi kat sini apa cadangan jawapan adalah memakai Google dan juga alat pelindung telinga. Google untuk apa? Untuk melindungi, melindungi mata. mata. Alat pelindungan telinga untuk melindungi telinga kita ketika kerja memotong lubang pada dinding mengikut garisan yang dibuat. dibuat. Ha, nampak tak jawapan dia begitu mantap hmm. sekali Ha. Okey, seterusnya melakukan kerja pemotongan dengan berhati-hati bagi mengelakkan mata pemotong daripada patah. Ini adalah melibatkan keselamatan peralatan. Okey. Boleh kita terus? Boleh, cikgu. Okey, seterusnya Okey. Okey, ini pula adalah soalan melibatkan keusahawanan. Okey. Jadi kalau murid nampak dekat sini, Uh, ada catat alih, okey organisasi syarikat ABC Holdings Sdn Berhad okey ada pengurus besar X uh, bawah X ada juru jual Y ada kerani akaun kerani pentadbiran semua itulah Okey, jadi soalan dekat sini nyatakan jawapan yang sepatutnya di X dan Y. Jadi murid perlu mengingati dalam struktur organisasi syarikat apa yang perlu ada. Uh mm -hmm. Okey, jadi kat sini jawapan pengurus pentadbiran dan juga dan juga uh, pengurus pentadbiran dan juga pengurus perniagaan. Okey, kemudian terangkan tugas dan peranan bagi jawatan yang berikut. Okey, yang ini ada 8 markah. Murid mesti memberikan jawapan yang betul. Hmm. Jadi maknanya kena ingatlah apa uh, peranan masing-masing. Okey. Baik cikgu. Maknanya untuk uh, keusahawanan ni uh, di antara soalan yang mesti ada dalam peperiksaan ke cikgu? Uh, oh, Saya tak boleh nak kata ya, saya tak boleh kata tidak. Jadi okay. murid mesti kena pi Uh, bersedia dengan sebarang soalan. Okey, baik, cikgu. Okey, boleh kita teruskan? Boleh, cikgu. Okey, di akhir, cikgu. Di akhir, cikgu sedih pula, kan? Okey, di akhir, konklusi. Okay. Apa yang saya nak tekankan dengan murid adalah yang pertama sekali. Kenal pasti kehendak soalan. Okey, Yang kedua, pastikan jawapan dijawab pada ruang yang disediakan. Yang ketiga... Hafal formula yang berkaitan macam tadi saya bagi tahu CFM okey kemudian huraikan jawapan bergantung kepada markah yang diberikan okey kemudian langkah keselamatan mestilah perlu bersesuaian dengan situasi kerja dan elakkan langkah keselamatan yang umum pakai pakaian yang bersesuaian contohnya elakkan bergurau tak nak Bukanlah tak nak boleh jawapan mm -hmm. tu tapi kalau boleh bagi yang lebih spesifik dengan situasi kerja ah ha, macam tu okey Kemudian ingat semula langkah prosedur kertas 7108/2 mm -hmm. iaitu kerja amali yang kita dah lakukan semasa persekolahan ha, masa sesi persekolahan kita dah buat kan ha, ingat balik cuci penyaman udara kita angkat kita pasang pelat pendakap ha, macam itulah semuanya okey okey uh, dan akhir sekali okay, ini saya sangat-sangat tekankan okey jika jawapan yang ditulis salah hanya potong dengan satu garisan sahaja. Okey, kenapa contoh eh kalau kita potong satu garisan sahaja, kita akan nampak lebih kemas berbanding kalau kita potong macam ni. Ah, ha, tak nak. Okey, kemudian kalau boleh elakkan penggunaan uh, liquid paper ataupun uh, correction tape tu. Oh. Ah, ha, sebab saya rasa uh, bila kita menggunakan liquid paper contohnya, jawapan akan nampak lebih comot. Uh, ha, yeah. Saya tak suka. Oh. Uh, ha, macam itulah. Maksudnya cara ini adalah untuk uh, menggunakan uh, satu garisan saja, Cikgu? Ya, yeah, saya galakkan okay. kita ambil pembaris lah kalau boleh. Kalau dah rasa kita tak boleh garisan kita tak lurus, ambillah pembaris, potong sekali sahaja. Hmm. Ha, cukup. Okey, baik Cikgu. Saya ada soalan lah nak tanya kepada Cikgu berkaitan dengan langkah-langkah uh, keselamatan tadi yang Cikgu tunjukkan. Ada ayat-ayat bagaimana kita nak menentukan keselamatan tadi, bagi murid-murid yang mungkin ada sedikit masalah nak buat ayat panjang-panjang tu cikgu, ada tak tips daripada cikgu untuk nak orang kata buat ayat yang ringkas dalam menentukan seperti soalan tadi cikgu, berikan langkah keselamatan diri, peralatan mesin dan tempat kerja yang bersesuaian dengan situasi kerja sebelum, semasa dan juga selepas. Mungkin ada tips daripada cikgu, cikgu nak tulis dengan ringkas. Okay. Boleh cikgu? Uh, ini kalau pengalaman saya lah, yeah. anak-anak murid saya biasanya uh, bila nak melakukan sesuatu kerja, contohnya kimpalan, saya memang akan ingatkan murid saya tentang keselamatan apron contohnya kan pemakaian suatu untuk welding contohnya untuk kipalan. jadi murid-murid perlu mengingat semula apa peralatan yang berkaitan Okey. kemudian murid juga perlu ingat kalau buat macam ni apa jadi tulis kata kunci sebaiknya mm -hmm. ha. Jadi itu lebih mudahlah cikgu ya Betul. untuk mengingati bagaimana untuk menulis jawapan tadi. Baik cikgu, saya ada satu soalan lagi. Boleh cikgu? Ah, takut. <laughs> okay. Berkaitan dengan langkah-langkah menservis dan sebagainya cikgu. Okay. Kalau lah murid-murid ni dia terlangkau satu langkah ataupun dia tertukar kedudukan salah satu langkah ni, mungkin ada nasihat daripada cikgu untuk bagi jawapan uh, proses menservis dan sebagainya cikgu. Okey. Contohnyalah uh, katakan kalau kerja mengecas bahan peningin kan mm -hmm. okey kita memang ada setiap aturan dia setiap langkah dia tapi kalau kata uh, kita buat okey daripada atas kan tapi kita tulis tengah dulu oh ha, macam mana boleh ke tak kalau ikutkan urutan ikut urutan tak uh -huh. tak ikut, tidak ikut. kan ha, jadi jawapan mesti kena ikut urutan mm -hmm. okey lepas tu kalau boleh murid-murid tolong ingat semula Uh, kaedah mengecas bahan peningin. Uh -huh. Okey, kemudian fungsi komponen uh, asas kita tunjukkan. Pemampat, pemeluap, penyejat, peranti pemetiran. Kemudian empat kaedah mengecas bahan peningin. Uh, ingat semula. Apakah kaedah-kaedah mengecas bahan peningin? Uh -huh. Ada empat. Uh, berat, bahan uh -huh. peningin, mengikutkan kaedah uh, tekanan, yeah. suhu dan juga empir. Jadi murid-murid mesti kena itulah saya kata kena study juga kena belajar kena ingat semula apa yang kita dah buat dan yang terbaik sebenarnya bila kita buat masa kita buat amali dahulu okay itu adalah sebenarnya um, gambaran jawapan yang ada dalam dalam peperiksaan. Oh. oh Jadi murid-murid yang fokus dalam kelas amali tu rasanya mudah untuk dia jawab soalan peperiksaan cikgu Betul. kan? Okey, baik. Kita nak ucapkan terima kasih kepada guru kita Cikgu Siti Nur Faridah binti Hasan atas tips ataupun panduan menjawab soalan yang diberikan kepada kita. Terima kasih banyak cikgu. Dan kepada murid-murid jangan lupa buat latihan tau. Ya. Kita kembali lagi dalam sukses SPM 2021 pecutan. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.